Hello guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita kembali lagi dalam channel Akhi Faiz official. Okay guys, let's go. Okay guys, alhamdulillah. Hari ni is lagi di Sungai Sok sebab Sungai Sok hari ni dia ada Ejek boleh habis bawa kita tu. Tak kena hari dah ni, dah hari ni, dah hari ni.
Thank you.